Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah negara boleh berubah sepenuhnya dalam masa 4 tahun sahaja? Hari ini kita akan patah balik ke zaman pendudukan Jepun dari tahun 1941 hingga 1945 untuk kita faham betul-betul bagaimana dasar-dasar mereka telah meninggalkan kesan yang sangat mendalam sampai ke hari ini. Ha, inilah soalan paling penting kan? Ini bukan sekadar cerita penjajahan biasa, tapi satu proses transformasi yang menyeluruh. Macam mana Jepun buat semua ni? Jom kita selongkar satu persatu. Benda ni bukan berlaku secara kebetulan, tahu tak? Jepun ada satu plan, satu blueprint yang sangat teliti untuk mengawal semua benda. Dari tanah yang kita pijak, sumber ekonomi kita, sampailah ke cara kita berfikir. Okey, kita tengok garis masa ni. Nampak tak? Semua bermula dengan pencerobohan pada tahun 1941. Menjelang 1943, dasar-dasar yang ketat macam catuan makanan dah mula diperkenalkan. Dan empat tahun kemudian, pada 1945, era ni pun berakhir. Empat tahun je, tapi bagi orang yang lalui zaman tu, rasa macam berdekad-dekad lamanya. Jadi dari mana je pemula? Langkah pertama diorang, rombak habis-habisan sistem pentadbiran yang sedia ada. Bukan setakat ambil alih, tapi diorang lukis balik peta kuasa tu. Cuba bayangkan, nama tanah Melayu pun ditukar jadi Malai Baru. Lepas tu, buat pertama kalinya, ia digabungkan pula dengan Sumatera di bawah satu pentadbiran tentera. Maksudnya apa? Dah tak ada kuasa sivil macam dulu. Tentera Jepun, diorang yang pegang kuasa mutlak. Cuba tengok perbezaan ni. Sebelah kiri, peta sebelum Jepun datang. Sebelah kanan, realiti baru di bawah Jepun. Negeri-negeri utara diserahkan kepada Thailand. Singapura pula jadi Shonanto atau cahaya selatan. Dan seluruh Borneo disatukan. Sempadan dilukis semula. Semuanya demi kepentingan strategik Jepun. Dan macam mana nak pastikan semua orang ikut cakap diorang? Ha, di sinilah munculnya Kempeitai. Mereka ni bukan polis biasa eh, ini polis tentera yang semua orang takut. Kerja dia orang, patahkan apa-apa saja penentangan. Senang cerita, diorang ni mata dan telinga Jepun di mana-mana. Apa pula nasib raja-raja Melayu? Jepun ni, diorang pandai main politik. Dia kekalkan kedudukan raja-raja sebagai ketua agama dan adat, tapi hakikatnya kuasa sebenar semua dalam tangan gabenor Jepun. Ini cara diorang nak pancing sokongan orang Melayu tanpa lepaskan walau sikit pun kuasa sebenar. Okey, lepas dah kawal pentadbiran, apa langkah seterusnya? Jom kita tengok lapisan kedua kawalan diorang, ekonomi. Slide ni memang jelas tunjuk belang Jepun. Atas kertas, diorang canang rancangan pengeluaran 5 tahun, kononnya nak bangunkan sumber tempatan. Tapi realitinya, agenda sebenar diorang ialah rancangan eksploitasi. Maksudnya sapu bersih semua hasil bumi kita. Biji timah, besi, semua tu untuk jentera perang diorang. Untuk kawal aliran duit, Jepun cetak duit sendiri yang kita kenali sebagai wang pokok pisang. Masalahnya, diorang cetak sesuka hati tanpa ada sokongan aset. Akibatnya, nilai duit jatuh merudum, inflasi melambung tinggi dan duit tu akhirnya hampir tak ada nilai langsung. Nampak tak nombor dua tu? nampak macam kecil kan? Tapi ini simbol penderitaan yang sangat besar. Satu keluarga hanya dapat dua gantang beras sebulan. Bayangkanlah, memang tak cukup. Ramai yang terpaksa berlapar dan cari apa saja untuk hidup. Dan disebabkan keperitan inilah muncullah kreativiti. Tempe daripada biji getah. Ini bukti kebijaksanaan orang kita masa tu. Terpaksa cipta macam-macam cara baru semata-mata untuk terus hidup. Kawalan Jepun tak berhenti kat situ je. Lepas tanah, lepas ekonomi, ada satu lagi projek diorang. Dan mungkin ini yang paling besar cita-citanya. Membentuk semula masyarakat. Dari dalam. Mengawal hati dan minda. Macam mana diorang buat? Melalui pendidikan. Ada empat langkah utama. Pertama, tutup sekolah Inggeris dan Cina. Kedua, ganti dengan sistem sekolah Jepun. Ketiga, paksa semua belajar bahasa Jepun, Nippon Go. Dan keempat, yang paling penting, tanamkan kesetiaan kepada Maharaja Jepun. Dan nadi kepada semua ni ialah satu konsep yang dipanggil Nippon Seishin atau semangat Jepun. Ia bukan sekadar belajar tapi tentang disiplin, kesetiaan yang tak berbelah bahagi dan penerapan nilai-nilai Jepun dalam setiap aspek kehidupan. Dan macam mana nak jual semua ni pada rakyat? Senang je, guna slogan propaganda yang power, lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya. Kononnya nak halau penjajah barat, bebaskan Asia. Tapi hakikatnya, cuma tukar penjajah lama kepada penjajah baru. Okey, ini membawa kita ke bahagian yang paling meresahkan. Macam mana Jepun melaga-lagakan masyarakat. Dasar orang bukan sama rata untuk semua. Sebaliknya, ia satu strategi yang dirancang iaitu pecah dan perintah. Jadual ni dah jelaskan semuanya. Orang Melayu diberi layanan lebih baik untuk dapatkan sokongan mereka, orang India dibantu untuk menentang British, tapi orang Cina dilayan dengan sangat kejam sebagai balasan sebab Cina menentang Jepun. Dasar macam ni sengaja wujudkan curiga antara kaum dan parutnya masih terasa sampai sekarang. Tapi, walaupun layanan berbeza, ada satu penderitaan yang semua kaum berasa. Beribu-ribu orang tak kira Melayu, Cina atau India dipaksa menjadi buruh untuk membina landasan kereta api maut di sempadan Thai Burma. Ini satu simbol kekejaman Jepun yang tak kenal bangsa. Jadi, lepas semua tu apa kesannya? Jom kita tengok legasi pendudukan ni, parut yang ditinggalkan dan mungkin percikan api untuk masa depan. Pendudukan Jepun berakhir pada 1945, meninggalkan parut yang dalam. Tapi, ia juga timbulkan satu persoalan yang menarik. Adakah kekejaman dan janji-janji palsu Asia untuk orang Asia ni secara tak sengaja telah menyemarakkan semangat orang tempatan untuk merdeka, untuk tentukan nasib negara sendiri? Satu persoalan untuk kita sama-sama renungkan.